Ani purina boh, bisma saya dongo bol timnya ke, toh filipo. Borone borone bini gusti rok hai trena, bol tlang hai trena. Kamu kunung gak hai deh. Wila borone gusti nong nung gak hai, bol tlang hai mani. Tlang hai tlang ita neng kak lu rok ko rok, kan dok rok. Toh bol lemat tlang ba. Apa yang kau pakai? Kepala hanya aku nak mahu beri lemana. Dah. Sana payah ni kita. Ada masa maya kita makan ni hello. Lutu nak siap le. Tan lutu nak tuh tanen bana. Hai, neng kan tanen deh ba. Tan tanen sa. Neng tuh lah neng tanen. Sudah, dia dah pun lori sanjak. Ini ang neng tanen ke tanen. Tuh, neng cari pun sudah hello. Nanti lah dia tuh pun lori rana ni. Hindi hindi. Neng kiri kang aram nanya. Kuti ya mu. Apa tu mutiara? Oi mare, oi chadi mare. Ali puja phai tang kha nang ke di rak pa ya da. O jin khana thang nai bule am ba sa wa. O tam bai thang nai sa train bai. O sung go thang nai bule. Ke ek lo ki thang lai nai ta. Ni o mot sa ma kok si ek lo ki thang lai sini ta ke. Ao mare. Ji ja pon lo ki san jak. Mo so ja kai. Re mon ner mon ne ge di puri mon puri. Are to lo asu jo ja tong no. Are ta sa ji di. Ani ni mare. Jaga tak logis kan? Kipur bol logis kan? Macam apa logis kan? Tama hidup ini apa? Dah. Aree borok antino. Nung saya ni ada beruntung. Makan aku badai deh. Kan pusaran complaining saya deh. Tas tas deh pusaran kok. Drop bos siapa drop? Tesa kali pusaran bagai di pairin apa? Kiri kena. Ah, betul mana kayu tongka? Kok kena masa sini tapi kiri dok pairin ni Hai, semua thane beli kena. Hai, no thane ada? Ii, bor thane benar kah? Ambasa. Ainge sembaron thane entong le. Iya, lu ini thane mana kabla sa? Aau, apa tuh hanyo? Kau mau thane apa? Kau tiram mau thane enta? Nal bu tiram mau thane tiba? Aau, tiram mau thane entong. Iya, tiram sa. Senang malu enta, karena hasil thane no. Aau, do. Aau. Takon tu kena ni? Ah, tu bagai tu. Jeleman, leman, nasi mana apa rumah? Aduh, bun bun tu tung sini tu kan dah. Hadi, enggak? Dah. Apa-apa-apa, lemah nih, boh. Kok kaya kutih tom susah-susah, doh. Baru boh selatan, senangnya nih. Eh, tom, payah kuda! Payah, payah!
bos lezak tak bos doma ni bisi marul sa. Tap tiket tanah dia. Saya sudah beli tiket tanah rumah. Ada kon? Bagus kirim lu sah. Oh sah, sah. Oh sah. Bos kena no. Oh sah, sah. Istina harus tangan atau mana pergi sah? Oh oh. Kau mau tiga nasi pak? Pas nak beli, kau kau jual begini kau kan? Enggak tak. Aku baru sih tiga sahaja tadi. Tiga dua sah. Apa sahaja tujuh nak? Dua sah tapi ini. Kau dia nggak sah? Kau jaga, kau jaga. Hah? Asal beza ni cuma kang, tiga orang tanah kamu. Heh. Ade. Oh. Ini kalau istilah siapa kya? No, kalau kita ni ambos kaya mana lachi bang? Ram cat borok mo. Ini besi dah hina lachi jago. Kamu tiket tanya dah. Borong tiket. Ang tiket tu kotanya, ang bawa bagi tanya, ang utanya, ang tiket tu si sini ya. Hai pan tangan ang kota. Ada nanya apa napa? Tama. Tama sana sini. Sari ni situ mana sana ni? Sari nang tama sana. Sana ke sana sari? Ini sana sari. Sari tama sana. Kau macam ni, ni marah sama panen mantap tak pun payah kan lo? Mau payah ini sajak tak mesti leh kerja tu. Sama lah, nama sajak. Yang terakhir mau payah itu kan tak pun payah kau baru. Oh, ikhlas kerja. Oh, tapi siapa bela? Kamu tahu masih lesa? Hari, ni mana? Ini tuh ibu zaman ni. Sudika, kika, kamu tuh pinjau kalau apa ya? Kalau kalau tiba. Orang anak sila ruble. Ayah naimang naimang si ekon tak kai thaka. Orang anak si cai tunggu po. Tahu tu lese. Ayah kan time mana tamu lah? Tanya ambas tamu sah. Hei, tamu semua lagi. Lo tu bro lagi, orang hebro lagi. Tamu lagi mang tamu lah. Ayo jual dia, ambil kremnya, ambil. Bantu apa orang tu? Kamera, tawal leh sih di stesen aku bunuh kangen lagi macam sah. Oh, tren tengah beli. Kau bina, besar besar lagi besar. Tidak ada yang berlaku di sini. Tidak ada yang berlaku di sini.
Saya pergi shopping tahun 2020 untuk ring Christmas ni bagai. Hah? Hah?